Nak mai ambil gapo ni? Kuasa gata tekok. Ada gelohok sakit lele tekok. Ni nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hak supi dok suluh we tengok sat ni dia panggil bahasa Thai kata dok kerathiem thau. Dok tu bunga, kerathiem tu bawang putih. Thau tu taka tali. Bunga, bawang putih, tali. Oh, supi balik tak kena ni. Tapi supi balik betul-betul. Nama dia hak sebenar tu supi tak tahu juga. Kata dia nak nama gapo, tapi dah hari ni supi royak kata daun dia tu lelah boleh, sakit lah tekak boleh, kelohak boleh, batuk pun boleh. Nah kita ambil dulu nah. Kita ambil dulu boleh stakar. Ni nah, kau nampak segar-segar sikit ni. So lagi. Ini pada cukup. Kita pergi bubuh air panas ataupun pergi rebus. InsyaAllah. Oh, kau ni nah, supi makan fresh buat ular dah. Ni. Biasa supi makan buat ular ni. Tak ada tengok. Sebelah lek ni dia banyak dah. Pusing mari terlupa sebelah lek ni. Ni nah. Setagi dia comel nah. Dia comel tapi kusiak dia tinggi. Lelah, batuk, gelohok dalam tekak. Oh, bagus sekali. InsyaAllah. Nanti kita klik buat macam mana lah. InsyaAllah tunggu start. Bila kita buat klik ni bunga ni, orang panggil apa? Bunga kerathiem thau ataupun bunga bawang tali ni, kita fular tubik nah. Kita fular tubik. Cabut bunga dia tubik. Hak keras tu kita tak siap ambil tak apa. Ha tu kita fular. Kita fular tubik. Kalau kita nak ambil kali dengan takar tak ada apa. Ni nah. Semua ni pun tak ada apa. Hari ni supi nak ambil bunga saja. Ambil semua lah. Mudah. Ha, okey. Ambil semua lah. Lepas tu kita gunting sikit. Lepas pada tu kita gunting sikit. Nah, gunting sikit. Untuk gapo tu kita gunting nak kusiak dia tubik. Lebih banyak sekali. Kalau kita tak gunting takut dang dia jadi besar tu. Kusiak dia tak ratus-ratus lah. Kita gunting sikit. Lepas pada tu kita basuh. Agak kata boleh satu cekok. Ni nah. Satu cekok halu-halu. Bila kita basuh sudah siap tu, kita pergi bubuh tempat kita nak rebuh. Bahasa Thai dia panggil kata ka tom nam. Ha. Nak belajar bahasa Sia, nak ajar bahasa Sia, bahasa Thai kat setara Malaysia nah. Hak ning orang panggil ka tom nam juga, hak ning pun panggil ka tom nam juga ni. Ka tu jerek, tom tu gebuh, nam tu ai, jerek gebuh ai. Ha, hak ni pun super sama juga. Jerek gebuh ai tapi pasal ni dia banyak panas. Cepat panas nah. Kita ambil. Cocok api. Ni nah, supi cocok api pasal ni. Rumah supi nah. Ada satu tempat buka so lagi. Bila kita buka, dia merah. Beringat takut terlupa. Anak-anak terlupa. Dia nampak merah. Yang mudah lah. Kita bubuh lah ni. Kita bubuh lah ni. Kita bubuh. Okey. Lepas ada tu. Kita ambil air sikit. Air ni lebih kurang ni 1 liter. Kita curah masuk. Air lebih kurang 1 liter kita curah masuk. Tudung kita buka sini jadi merah ni nah. Untuk selamat kita belakang hari baru tengok merah tu makna tak kita buka dah. Lepas kita mai tekan sini satu tempat lagi dia nak merah sini. Okey, sudah. Nah, mudah-mudah nah. Sabit kata satu nyocok api kalau kita buat pasal ni belakang hari kita terlupa cabut pun kita nampak kata merah ni. Jawab kita tak ingat lebih-lebih lagi supaya nak nasihat kepada saudara hok rajin rosak baju tu. Banyak ke nak terlupa katuk, nak terlupa cabut. Sabit tu supaya nak nasihat kata guna pasal ni.
guna pesen ni. Dia sombong masuk sekali lagi nah, Supi nak buat kita tengok. Ni. Ni. Dia sombong masuk sekali lagi. Dia ada tempat buka katuk sawit, ada sawit sekali lagi. Buat dia selamat nah. Okey, kita buka. Tu mudah-mudah. Sebab apa tu? Berakhir hari baru kita terlupa banyak ke. Baru kita nak guna gosok baju, bila gosok baju, terlupa banyak orang dah. Banyak duk saudara kita duk berlaku terbakar rumah dengan teleka api. Sebab apa tu dia terlupa katuk tempat sawit dia hadap di teleka tu dia terlupa teleka pun panah. Lepas tu dia terlupa dia tak ada api merah ke apa, ada dia tuju api di teleka tu dia punah. Tapi kalau ada pesen ni supaya royak pesen ni. Nah, dia bahaya tu dia kurang sikit. Sebab apa dia aku terlupa. Dia nampak kata merah dia terlupa. Okey nah, tunggu setah. Setagi kita mari minum. Tunggu setah. Sebab pesen ni Supi nak royak tu ni tak berapa minit dia gelegak. Supi tak sekat ubang video. Supi nak buka panggil dia kata berapa minit dia nak gelegak. Mula gelegak dah ni. Mula gelegak. Susah sangat. Sampai ni kebaikan dia hok katom nam ataupun cerek air panas pesen ni dia cepat gelegak. Dia cepat ni duk suara gelegak duk bunyi kan. Cepat sungguh gelegak. Bunyi ni. Cepat gelegak. Tapi kalau misalnya kata kita nak uya gelegak lama, kita buka tudung. Dia tak potong. Dia sensor, dia tak buat kerja. Misalnya kita agak tak nak uya gelegak lama, kita buka tudung. Buka tudung pasal ni, dia gelegak lama lah. Tapi kalau kita katuk tudung pasal ni, buat dia gelegak, dia mati api dia. Itu dia cara dia ada nah. Sampai di hari ni Supi tak sewi gelegak lama dia. Sekadar gelegak saja. Untuk apa? Untuk kita nak dia gelegak, lepas tu kita nak minum. Tapi kalau kita nak dia gelegak lama, lepas tu kita nak dia suruh air sikit hak gelegak tu. Untuk jadi kuat kusiak ataupun kuat herba kita tu, kita buka tudung ni tu baik. Buka tudung ni dia nak gelegak lama. Tu dia cara dia ada lah. Supi nak royak. Orang panggil apa? Nak neknam lah. Nak jadi bagi tahu sikit sebanyak kepada saudara kita nah. Ni dia gelegak lah ni. Boya gelegak sekali. Dia gelegak sekaligus. Dia kokoh slow gelegak dia tu sebab dia nak mati api lah. Susah sangat lah. Sebab tu orang nak makan ataupun nak minum apa, patut beli cerek pasal ni. Dia banyak boleh makan. Bagi kita nak panas pun banyak, dia tak tunggu lama. Pasal ni dia lama ni. Pasal ni makan maksa sekat 10 minit. Baru dia nak gelegak. Nah, pasal ni jenis ni dia banyak, dia cepat lah. Sebab tu kalau kita nak minum herba harian untuk nak sihat badan, Supi minta belilah satu peti ni ataupun karton nam pasal ni mudah. Tu tengok susah sangat ni. Berapa minit ya? 2-3 minit tak siapa nah. 2-3 minit dia slow, dia gelegak dah ni. Gelegak dia slow, lepas tu dia selagi dia mati api dah. Tengok. Mudah. Boya mati api sini kita katuk sini. Pop. Kita tak bahaya nah. Okey, kita cuah. Berasa. Bau sedap weh. Bau sedap. Okey, kita pergi duduk nyatok minum. Bau sedap. Lepas tu rasa air dia tu nak pedas nah. Supi minum dia di istiqamah dah kan ini. Supi minum istiqamah. Bismillahirrahmanirrahim. Bau sedap, banging. Ni nah, warna air dia nak tubik jadi merah-merah sikit-sikit. Mengikut warna bunga dia nah. Bismillah.
Lepas tu cara minum, orang hok jadi gelohok dalam tekak ataupun batuk ataupun sakit tekak tu minum secara panas suai-suai. Nah ni panas sangat ni tapi suai sikit pada ni nah. Sabit tu dia kena guna tepat gebuh air. Peseng supi guna dia cepat. Kalau kita nak makan kita panas. Pop, start sangat. Boleh. Mudah-mudah lah. InsyaAllah nah boleh buat sebab mudah-mudah. Assalamualaikum, minta tolong share lah kau nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.